saya sedang uruskan kedatangan Syekh Profesor Dr. Uthmanul Khamis. Saya tengah-tengah uruskan kedatangan beliau, pakar Syiah dunia. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, insya-Allah kita usahakan bagi dia sampai jejak kaki ke bumi Malaysia. Dia cakap dah pun dengan dia. Kalau sempat sebelum bulan puasa, lagi cantiklah. Kalau sempat sebelum bulan puasa tu lagi menarik. Tapi tengoklah, kepada bergantung kepada masa. Kalau dia tak sempat, maknanya lepas raya lah kita buat. Okey, dan dia pun dah setuju untuk mai dan bagi talk dan speech tentang Syiah, dan bersedia untuk berdebat dengan mana-mana orang Syiah di Malaysia, ataupun dia nak jemput orang Syiah mana letak mai, dia terbuka untuk berdebat anytime. Ha? Syiah sambut.